minggu depan Kina punya wedding tau. Okey. Kalau abang tak boleh pergi, tak apa. Tapi boleh tak kalau Aish nak pergi? Abang boleh pergi lah. Siapa juga tak boleh pergi. Okay. Yalah. Kina tu kan saya punya kawan baik. Mm-hmm. Kina juga yang tolong pulihkan hubungan kita. Hmm? Pulihkan hubungan kita? Ya. Apa maksud abang? Masa saya pergi UK, abang jumpa Kina. Okay. Yalah, abang nakkan pembangunan kepastian. Dan Kina jelaskan ke abang, buktikan ke abang yang... Daripada situlah abang dapat tahu yang abang buat silap. So, Kina ni Kina tolong sedarkan abang lah. Kalau tak ada dia, kita pun tak macam ni.